Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Seberang Perai. Saya juga sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan sebelum saya ke Johor, saya pernah menghabiskan banyak masa di Sabah. Mula-mula di Kota Kinabalu ataupun Api-Api, dan lepas itu di Sandakan. Jadi selepas di Sandakan, saya ke Kluang, Johor. Okey. Jadi boleh saya kata bahawa Sabah itu seperti rumah kedua, sebab saya menghabiskan banyak masa di sana. Dan setiap tahun sebelum sebelum pandemik COVID-19, setiap tahun saya pergi ke Sabah satu kali, sekurang-kurang, kadang-kadang 2 kali, sebab amat merindui Sabah. Memang keluarga saya di Bukit Mentajam, dan setahun sekali juga saya ke kampung saya, Bukit Mentajam, tempat yang saya amat suka dan rindui juga. Tapi sekarang ini di Kluang, Johor, sudah sekian lama di sini, Johor, dan saya suka Kluang, saya suka Johor. Okey, baiklah. Hari ini saya akan mengajar kamu satu lagi bahagian bahasa Inggeris, iaitu homonyms. Homo maksudnya satu jenis. Jadi homonim itu bunyi. So maksudnya satu jenis bunyi. Maksudnya 2 perkataan, mungkin 3 perkataan di mana bunyinya sama, tetapi lain artinya. So hari ini saya akan berkongsi dengan kamu perkataan-perkataan yang mempunyai bunyi yang sama, tetapi artinya berlainan. Jadi sebelum saya bermula, izinkan saya untuk memberitahu kamu, memaklumkan kepada kamu semua, kepada kalian, tentang perkembangan terbaru. Sekarang memang November. Sekarang November 10 November sekarang, okey. Dan saya terima banyak WhatsApp bertanya saya dengan jadual dan kursus yang saya akan melancarkan di bulan November. Jadi saya sangat gembira sebab terdapat begitu ramai sekali subscriber saya yang begitu suka belajar Inggeris, begitu bermotivasi. Hari ini 10 November ya, dan kursus saya akan bermula pada minggu keempat, yaitu hari Rabu. So saya akan mula dengan 2 kelas pada hari Rabu dan 2 kelas pada hari Isnin pada penghujung bulan. Sebab itu sampai hari ini yang pernah WhatsApp kepada saya untuk bertanya-tanya, saya belum lagi memberi mereka jadual terbaru, sebab I'm at the finalizing stage. Sekarang tahap saya membuat saya ke tahap terakhir dalam merancang kursus, bagaimana saya boleh membuat kursus dengan lebih menarik hati. Jadi mungkin grammar, tetapi saya akan beritahu kaedah saya mengajar. Jadi kali ini saya rasa agak menarik hati,
Sebab saya gunakan kaedah sebegini yang jikalau kamu merujuk kepada video-video selama ini yang terbaru, di mana saya panggil pelajar identify kesalahan, mengenal pasti kesalahan, gabung ayat, memanjangkan ayat, struktur ayat bagaimana bertukar. Okey, so kali ini saya pasti sangat menarik hati. Okey, tetapi yang saya beri jadual, tetap jadual, itu kelas mungkin 4 kelas sahaja. Tetapi seperti kita lihat di papan, begitu banyak sekali bagaimana. So dari sini, semua ini, oops, tergosok pula. Okey. So, sekejap saya tergosok. Ya. So, bahagian sini, contohnya sekolah rendah, sekolah menengah, SPM, format terbaru, MUET, O-Level, IGCSE, IELTS atau kelas penterjemahan, speaking. Speaking itu oleh sebab kelas akan saya kecilkan supaya saya dapat mendengar setiap peserta pelajar itu memberi idea dalam bahasa Inggeris, berkomunikasi dalam kelas. Jadi kelas speaking dan bina ayat. Bina ayat maksudnya saya beri perkataan, kamu bina ayat dan saya betulkan dengan serta-merta. Kelas sebegitu saya tidak akan beri jadual. Kamu beritahu saya dan kelas itu saya buka secara kumpulan kecil. Bukan, tidak lebih daripada 8 orang. Tetapi yang lain boleh, yang lain okey. So, jikalau saya tidak tulis, saya akan WhatsApp kepada kamu dan saya juga akan sebutlah hal ini. Sesiapa yang ingin belajar speaking, bina ayat, beritahu saya lah, WhatsApp kepada saya kumpulkan pelajar dan buka kelas. Dan kelas itu tidak ada masa saya tulis sebab kelas itu saya akan berbincang dengan kamu apakah masa yang sesuai untuk kita semua dan kelas itu akan dibuka. Okey, so saya sudah beritahu ini semua. Kelas ini sangat bagus. Kelas ini saya shortkan. Public speaking maksudnya bagi orang yang suka seorang diri memberi idea, memberi cadangan atau memberi persembahan seorang diri. Jadi kelas ini sangat baik sebab kelas ini presentation, seorang diri, public speaking. Dan di sini sudah saya bagi tahu. Dan buku 2, buku saya sudah habis tulis 40 bab, bukan 41, 40. Sebab sebenarnya dari awal saya telah merancang untuk 40 bab. Tapi saat-saat terakhir saya fikir saya ingin tambah lagi 1 bab menjadi 41 bab. Tetapi selepas saya merujuk kembali, saya sedar bahawa yang bab yang saya ingin tambah bab ke-41 itu sesuai untuk level 3, not level 2. Sebab itu saya kekalkan 40 lessons, 40 bab, dan sudah habis. Saya sudah habis. Dan saya sudah daftar sebagai publisher of the book. Dan sekarang saya mungkin perlu 10 hari atau 12 hari untuk menyediakan jawapan. Sekarang persediaan jawapan saya pun sudah sampai ke bab ke-8. Jadi tinggal 32 bab, 32 bab lagi baru saya boleh habis membekalkan jawapan di belakang. So kulit buku pun sudah siap, desainnya. So sama seperti ini, seperti buku ini, hanya latar belakang. Saya tidak
saya tidak cadangkan kepada designer saya untuk tukar semua, sebab saya fikir ini sama siri, sama juga grammar. Jadi saya rasa tidak ada sebab saya tukar kulit setiap kali saya ada siri baru. Sebab buku ini 7 siri, 7 tahap. Saya fikir tidak ada sebab saya membuat 7 desain yang berlainan. Jadi desainnya sama, hanya belakang, latar belakang. Saya tukar warna, saya suruh dia tunjuk saya warna yang saya suka. Saya cakap apa-apa sajalah di belakang. Saya cadangkan ungu. Saya cadangkan ungu warna purple, dan dia tunjuk saya dan saya amat suka. Jadi level 2 sama, hanya 1 menjadi 2, dan yang biru ini ditukar menjadi purple color. Very beautiful color. Dua-dua, yang biru ini dan yang purple pun saya suka, sebab waktu saya melihat warna, saya fikir seolah-olah saya berasa cukup tenang. Okay, so book tu sudah siap. Tinggal jawapan sekarang. Ada 32 bab lagi jawapan belum dibekalkan. Selepas saya memuat naik video saya akan teruskan mungkin 2 atau 3 bab untuk hari ini. Jadi berilah saya 10 hari ke 12 hari, saya siapkan mendapatkan ISBN dan terus cetak buku. So buku ini saya tetapkan cetakan November 2021, November 2021. So ini semua saya sudah bagi tahu, dan buku ini sangat baik. Buku level 2, bukan bererti level 1 tidak baik, level 1 pun bagus. Hanya satu bahasa. Level 2 dua bahasa. Mulai level 2 sampai ke level 7, saya akan menulis buku dalam 2 bahasa, bahasa Melayu dan bahasa Inggeris, seperti diminta oleh subscriber saya, pembeli saya, dan peminat saya. Alright? Dan buku ini level 1, jikalau kamu ingin mempunyai satu set buku level 1 masih ada stok, kamu boleh membeli jikalau mau. WhatsApp kepada saya lah, dan saya akan hantar buku ini level 1 kepada kamu. Di dalam semuanya sama, hanya kandungan ada sedikit perubahan. Okay? Seperti kamu tahu, level 1 ada 38 bab. 38 bab ini akan ikut sampai ke level 7, tahap tertinggi. Hanya soalannya berlainan dan semakin mencabar. Okay, so itu dia, saya sudah bagi tahu level 2 buku saya sudah siap. Okay, selepas jawapan dibekalkan, dalam seminggu 2 saya akan hantar ke kilang pencetakan untuk dicetak. Sementara itu memohon untuk ISBN, sebab saya pun sudah daftar dan telah diluluskan sebagai publisher buku ini. Okay, Dr. Lee's Method English Grammar Level 2. Dan apa lagi? Sudah cakap semua. Okay, WhatsApp kepada saya lah, 019-7878-299. Dan inilah kelas-kelas yang kamu boleh meminta kami untuk meminta saya untuk membuka kelas individu, pasangan, kumpulan. Kumpulan ada 2, kumpulan kecil, kumpulan besar. Okey? Baik. Hari ini saya akan mengajar kamu homonim. Ini bab yang kedua. Hari ini dipanggil apa? Phonetic symbols. Dari sini kita boleh baca perkataan pale. Ini pun pale. Jadi 2 perkataan yang berlainan tetapi sebutannya sama. Artinya tidak sama. Okey? So ini dipanggil, ini dibaca pale, ini disebut pale juga. Okay? Pale. Oops. Ini pun boleh, tapi oleh kerana yang ada sama, saya tidak mau kelirukan semua. Sama juga. Pale. So saya juga bina ayat supaya lebih senang untuk kamu memahami. Pale ini maksudnya pucat. Okey, pale maksudnya pucat.
Ini maksudnya pucat, muka pucat. Dan pale ini ialah baldi. Sebab itu kadang-kadang orang bercakap English kita rasa, apa arti dia? Apa artinya? Mungkin sebutannya sama, tetapi yang kita tahu hanya satu. Kita tidak tahu bahawa ada lagi satu. Nah, itulah. Kalau belajar ini, lain hari dari segi kemahiran mendengar, kamu akan bertambah baik. Sebab kadang-kadang kita dengar perkataan itu, mungkin kita hanya tahu satu arti sahaja. Kita tidak tahu bahawa ada lagi satu perkataan di mana sebutannya sama, tetapi artinya berlainan. Mungkin dia cakap yang kedua itu. Jadi yang kita tahu, mengapa dia cakap begitu? Ya, setahu saya artinya pucat, tapi kenapa dia cakap begini? Tapi arti orang yang bertutur itu atau bercakap itu sebenarnya baldi, tapi yang saya tahu hanya pucat. So kalau saya tahu, ia adalah pucat dan ia adalah baldi sebutan, maka saya akan tahu, saya akan tekan. Oh, rupa-rupa dia cakap baldi, dia bukan cakap pucat, begitu. Okay? So ayatnya, she looks pale after her illness. Selepas dia sakit, jadi mukanya pucat. So she looks pale after her illness. The villager is carrying a pail of water, sebaldi air. So saya mengajar dua, okay? Saya mengajar dua. Yang ini disebut right, okay? Right. Dan ini right, sama juga sebutannya. Tapi waktu kita bercakap, kita jarang right, begitu jarang. Tapi sebenarnya ada sebutan begitu, ada dia bunyi dia. Hanya kita tidak perlu terlampau kuat sehingga belakang itu menutup depan. Right, walk, begitu. Tak payahlah. Okey, tak payah. Tapi ringan sahaja, sedikit saja right. Okey, daripada right. Kemudian walk, begitu. Tidaklah. So yang right ini artinya ada dua. Jadi saya sudah beri dua. Yang pertama itu maksudnya betul, right. Dan yang kedua itu maksudnya bahagian kanan. Dan yang ini memang kita tahu menulis. So our teacher gave us the right answers, yang betul. He hurt his right foot when he fell down. Right itu bahagian kanan. Dan ini I write a letter to my cousin every week, menulis. Okay? So saya harap kamu faham. Saya pasti kamu faham selepas saya membuat penerangan. Okay? So ini dipanggil homonyms. Adalah sangat baik kita tahu bahagian-bahagian yang berbeza dalam bahasa Inggris, dalam apa-apa bahasa juga, daripada kita hanya tahu tata bahasanya atau kosakata ataupun vocabulary. Saya rasa sangat baik kita tahu setiap bahagian. Baru kita akan berasa, wah, lengkap pengetahuan saya. Dan yang kedua, memang ia membantu kita memperbaiki, meningkatkan tahap bahasa Inggris kita. So sebab itu sementara menunggu, saya rasa tidak lama lagi buku saya akan diterbitkan dan kamu boleh membeli buku itu. Dan selepas buku saya diterbitkan, mungkin sebulan selepas buku diterbitkan, sebab saya perlu masa untuk menghantar, mengirim kepada kamu. Kemudian ada orang yang lewat menempa dan kilang. Kalau pencetakan kedua makan masa lagi seperti tahun lalu. Saya sudah bermula tahap 1, saya sudah bermula, sudah sampai ke bab yang ke-10
11, tetapi masih ada orang yang bertanya saya, masih ada buku kan, dokter, begitu. So kali ini saya belajar dari pengalaman. Kali ini saya akan jual dulu, lepas itu saya akan memuat naik di YouTube channel saya, dan kamu boleh merujuk kepada video saya dan memahami mengapa jawapan dalam buku itu adalah sedemikian, mengapa ini dan mengapa itu. Jadi mungkin kamu awal membeli buku tidak mengapa, kamu boleh membuat latihannya dulu sementara menunggu lain-lain orang yang telah membeli, dan kita boleh serentak. Saya akan serentak lah, maksud saya bukan serentak belajar lah bersama dengan saya akan memuat naik setiap bab dan setiap soalan dan membincangkan dalam YouTube channel saya. Okey, so setakat ini sahaja. Ingat, sesiapa yang ingin membeli dan ingin mempunyai satu koleksi tahap 1 sampai tahap 7, bolehlah sekarang WhatsApp kepada saya. Dan jikalau kamu ingin menyertai kursus online saya, sama ada kumpulan besar, kumpulan kecil, individu atau atas permintaan sendiri, sila WhatsApp dan beritahu saya supaya saya tidak tertinggal waktu saya menghantar WhatsApp. Saya akan menghantar WhatsApp kepada sesiapa sahaja yang pernah bertanya saya tentang kursus, sesiapa sahaja. Setiap orang saya pastikan saya akan mengirim WhatsApp. Saya akan menghantar WhatsApp kepada kamu. Tetapi kamu jikalau belum pernah menghubungi saya, sila WhatsApp kepada saya lah, biar saya tahu yang kamu berminat. Jadi waktu jadual sudah siap, waktu saya hantar message, kamu tidak akan tertinggal. Okey, jadi setakat ini sahaja. Saya berharap kamu memberi saya satu like, share dan subscribe supaya saya lebih bermotivasi. Okey, baiklah, sekian, terima kasih, dan sehingga kita berjumpa pada video yang akan datang.